then directors, and then who was the director then? Abang Encik Sipir. Okay. Dia orang tanya lah, tak nak shooting ke? Oh. So dia cakap, okay lah, why not lah kan? Cuba lah. Cuba. So I started with extra. That's the extra tu. Ada kan with dialogue lah? Extra with dialogue tu? Tak ada. First time berlakon. Dia orang bayar RM80. Almost 12 hours. Kena tunggu? Tunggu je. Tak ada dialogue pun. Lepas tu dia kata, okay, I tanya lah, bila kita nak start shoot ni? Tunggu jap. Dia pukul 6 pagi. 6 pagi, call time 6 pagi. And then pukul 11 malam, dia cakap, okay, your scene. Oh, I'm quite excited lah, excited ni. Lepas tu last kali, dia kata, okay, you jalan from there, and then, okay lah, sampai situ je. So, I jalan lah. Then I jalan, and then kata, okay, next, scene apa lagi, bang? I dah tu je scene awak. Oh, tu je? Itu je scene awak. Wait, tunggu pukul 6 sampai pukul 11 malam, RM80. Yeah. Jalan berapa tapak ada? Dahsyat. Bila dia cakap, tak nak jadi pelakon. Serik lah. Bila kita tak nak tu yang dia datang. Oh, lepas jadi ekstra tu? Adalah, I got dipanggil untuk supporting characters. But then, I kena... When was this? Which year? Tak silap dalam umur 21-22. Tahun 2000? 2010? 2013. I see. And then I had to stop kejap because biasalah berlakon kan commitment dia macam sikit kan. So kita kena concentrate betul-betul berlakon. Okay. And then at that time I was studying. So you pursue your study? Yes. Okay. For 4.5 years. And I have a degree in psychology. Psychologist. Okay, yeah. Wow. Psychologist Farah ni. And then after that, lepas dah graduate, TV3 panggil casting. Dia orang ada open casting. So then, waktu tu orang dah kenal Farah lah sebenarnya. Maksudnya, ada kenal ataupun is an open casting whereby you dah tengok ke ataupun call? TV3 approach me through my Instagram. Oh wow, I see. Are you free to come for our open cast, casting and stuff? Okay. Cakap, okay lah, why not? Scouting via social media and all that lah. I pun terkejut juga because at that time my Instagram tak ada like active sangat pun. I think that's rezeki lah kot kan. Yeah. After dah pergi casting tu, that's when I did my first drama yang I jadi hero in. Inikah Cinta. Oh, itu hero dia siapa? Hero dia Nizam Zaidi. Okay, that was your first long form drama. Yes, it was. I think dalam 16 episod dah siap. 16 episod. Apa perasaan waktu tu? Maksudnya tiba-tiba masuk dalam industri, terkejut ke ataupun tidak ke? And then your back story is you a psychologist kan? Jadi. Actually, psychology membantu juga dalam lakonan. In terms of body language, eye contact, how we talk to people. Correct. Kita boleh kesan. Happy untuk kita, expression tu. Boleh gunakan boleh gunakan untuk berlakon juga. Sebab gila macam betul tu. But I'm planning to pursue my studies nanti lah bila dah stable dalam industri ni. If I have time, I will. Okay, bila cakap tentang studies ni kalau Farah bukan seorang pelakon, apa agak cerita Farah, cita-cita Farah sebenarnya? Cita-cita waktu kecil ataupun if you see yourself, you're not an actress now, okay, apa you think you can do? I mean, what you want to do? Is it based on you punya studies ke? It's going to be psychology? Not really. Maybe I would be a chef? Oh, suka memasak? Serius? Ya. Yeah. Oh, okay, wow. Kat rumah selalu masak adik, kakak? Hey, apa favorite food ni? Favorite food kakak? Cupcake. Cupcake? Chef? Oh, pastry. Nak jadi pastry chef ke? Dulu memang I minat sangat baking. Oh, really? Ya. Yeah. Nak ambil that course, but my mom dia tak bagi. I ambil culinary arts. Ambil culinary arts kan? So I tak jadi nak ambil. Still I ambil psychology. Oh wow. Because my mom said masak-masak ni you dah talented. So Dah gifted katanya. So why don't you do something else first? Masak ni you can belajar along the way. Lebih-lebih kepada pastry lah. Lebih kepada pastry dan normal culinary. Dulu masa mula-mula, I suka baking. But now, bila dah tua-tua sikit ni, I suka masak. Masak makanan-makanan kampung. Bila Farah cakap dah tua-tua, saya rasa macam... saya ni tua. Kalau ini dah kira tua, dan yang ni dah kira apa? Dinosaur? Okay.
So basically, kalau tak jadi pelakon, Farah lebih cenderung pada masalah chef lah. Tapi bila dah ambil psikologi, kan nak jadi psikologis ke? Psikologis, nak jadi psikologis ke? InsyaAllah. When you want to, when you see you want to pursue your studies, in what? In psychology juga. In psychology. Psychology ni dia kalau nak continue, dia kena ambil specific course. Like clinical ke, kid psychology. Okay, sekarang ni agak-agak ada berapa banyak drama? Memang tak agak-agak lah berapa drama yang Farah dah lakon. Drama tak banyak. Hari ini kan cerita, ada Ustaz Bing, Papa Ricky, I think dalam 5 or 6. Not much. Film I ada 2. Tapi tu semua supporting. Okay. Supporting yang kecil-kecil je. Oh. Yeah, because okay. I think I tak confident lagi kot nak buat film yang I jadi heroine. Tapi kalau 2014. Then now dia dah 3 tahun dah berpengalaman juga tu. 3 tahun. Macam mana industri di Malaysia tu? Adakah for Farah sendiri, Farah lihat, okay, there is, enough space for you as an actress? Ataupun you think that one time, at one point that you will think that, tak boleh berlakon lagi lah. Macam mana sekarang? Dekat Malaysia tu, pelakon dia banyak, dia cepat tau. Everyday dia ada pelakon. Bila cakap tentang pelakon tu, pelakon lelaki lebih ramai ke pelakon perempuan? Macam lelaki kurang yang jadi perempuan hero, perempuan yang ramai. Yes, perempuan it's a bit tough in terms of competition. That's why selagi ada offer ni, kita bukan nak kata main ambil je, kena pilih juga. Because I memang pilih main. Okay, drama. Tentang pasal pilih watak-watak ni, macam mana, what is the criteria bagi Farah untuk memilih watak yang ingin dimainkan dalam drama? When you terima je job lah. I will only take a character yang akan bagi moral of the story. Faham tak, dia macam bagi impact. Instead of just a character yang for nothing. Even cerita pun kalau boleh I ambil yang ada moral value dekat situ. Tapi rasanya proses untuk drama, satu-satu drama di Malaysia tu, adakah cerita misalnya lebih daripada 20 episod eh? Jadi semua tu cerita tu dah disiapkan ke ataupun along the way baru disiapkan? Depends on the production. Ada yang kita tengah shoot. So because why? Tadi kan Farah cakap Farah akan pilih watak macam mana ni. But how would you know if the cerita belum siap? Dia akan bagi sinopsis cerita. Dari sinopsis lah. Dia akan bagi sinopsis of the character. Kalau in terms of script, ada certain production dia dah siap dah. Ada yang dah siap. Ada yang sedang dibuat. All the way. Fresh from the oven punya script. Yes. Jadi yang selain daripada yang memberikan moral, memberikan impact, what else that you see as an actress in the industry? Kenapa Farah nak kena pilih macam itu? Kenapa nak kena pilih? Because I want quality whatever that I'm doing. So kalau boleh, tak nak macam cerita yang macam cerita apa ni tu. Even kalau I pun I takkan tengok. I akan macam tengok, okay, kalau cerita ni, oh mungkin I akan tengok. Jadi yang memberikan impact pada Farah drama apa pada mula-mulanya, yang which actually raise up your name as an actress? Actually the which? First drama, the first drama. Inikah Cinta tu. Ada yang tengok Inikah Cinta tak? Ada. Tapi dia orang lebih kepada Titian Cinta. Titian Cinta kan? Titian Cinta. Yang tu yang buat orang kenal lain. Titian Cinta. Tapi saya tak tengok ni. Tengok? Tak. Your mother-in-law tak suka you.
your mother-in-law cakap you mandul. Betul? Yelah. Betul? And then your mother-in-law nak kahwinkan you dengan dad. Betul? Yang nak kahwinkan dengan the tu yang buat got scheming with that lady. Betul apa? Then you have another guy. Ada mak mentua you. Mak mentua you. Ada. Betul. Yang rambut perang tu nampak. Yang rambut perang tu. See? I know. Betul lah. Ada. Betul betul. Okay, okay. Tengok. Tengok apa tak tengok. No, but seriously, bila diorang cakap I akan mengajar dekat Bin and Green dengan Farah Nabila, siapa tu? I don't know, because why? Waktu tu, that character you pakai tudung kan? Bila, no, they showed me the gambar yang gambar ni. Kenapa Farah? Macam lain, tapi seriously lain. Bila you pakai tudung. Itulah reaksi I. Itulah. Tapi tak pakai tudung pun lagi. Yang mana ya, gurau ya. Okay. Alright. Tak takut seram. Okay. As a actress in Malaysia, macam mana bila you sebelum jadi actress, dah jadi actress ni, macam you cakap you tak suka limelight, you don't like glams and all this. Bila dah bertukar macam ni, apa perasaan? Dapat menerimanya secara, yeah, I like it. So good because all my fans pun jenis yang understanding. Diorang tak adalah jenis yang sampai ada kat depan rumah ke, yang over semua obsessed pun tak ada. So far okay. And okay lah, walaupun my life. Okay, siapa nama dia?